Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Pagi ini kita dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur. Tematik kita berdasar kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan yang memiliki buku ini, insya-Allah pagi ini kita akan menghabiskan tajuk mengabdi diri kita, bab mengabdi diri kita. Jadi semalam saya menyebut tentang sikap kita terhadap membaca, kemudian tindakan kita setelah kita sadar situasi kita, akhirnya kita bertaubat, kembali kepada Allah, perbaiki diri kita. Itu sikap sebagai seorang Muslim. Dia tidak ada istilah putus asa, tidak. Jangan ada perasaan putus asa, aku sekarang dah tua, aku sekarang sudah terlewat untuk belajar. Tidak ada kalimah itu. Seorang Muslim yang yakin ketika sedar diri, balik kepada Allah. Istighfar. Perbaiki diri kita. Selagi Allah bagi hayat kita, selagi Allah bagi lagi kita kemampuan untuk menghirup oksigen, insya-Allah. Makna Allah masih bagi kita kesempatan. Belajar. Sekarang ini kita mula belajar. Terus. Jadi itulah sikap pendirian kita sebagai orang yang bertaubat itu. Mana dia menyadari, menginsafi kelemahan, kekurangan dirinya. Kemudian yang kedua, dia memperbaikinya. Wa aslah. Dan ketiga, kita kena ada satu langkah ketiga ialah setelah kita perbaiki diri kita, kita move on, bergerak terus ke depan. Hijrah. Mari kita baca surah Baqarah ayat 218. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah serta berjihad di jalan Allah, mereka itulah golongan yang mengharapkan rahmat Allah. Sedangkan Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Ayat ini tuan-tuan perempuan memberi inspirasi, memberi semangat kepada kita. Allah kata orang-orang yang beriman itu dan termasuk orang-orang yang berhijrah kemudian berjihad di jalan Allah. Ini yang kita nak. Sekarang kita dah sedar, insaf, bertaubat kembali kepada Allah. Maka tingkatkan iman kita. Maka kita lakukan penghijrahan. Penghijrahan yang mana tuan-tuan perempuan? Dalam bab ilmu, dalam bab belajar ni kita mesti berhijrah dari kejahilan kepada ilmu. Daripada tidak tahu kepada tahu. Ini yang kita kena lakukan. Itu maksud penghijrahan itu. Kita perbaiki diri kita. Kalau setakat hari ini kita masih lagi di level qiraah sepanjang-panjang hayat kita tak meningkat, tak pernah nak serius bertilawah, maka tingkatlah. Kalau selama ini kita duduk bertilawah, tingkat lagi kepada level tadabbur. Itu dia proses membaca Al-Quran ini kena ada peningkatan, tuan-tuan perempuan, mesti ada hijrah. Itulah makna hijrah. Kita berubah dari satu tahap meningkat kepada tahap yang lebih baik, lebih baik. Itulah makna hijrah secara umum. Kemudian dengan kita bersungguh-sungguh belajar ini, ingatlah, itulah jihad kita dalam bab Al-Quran ini. Kesungguhan kita nak belajar. Sebab apa nak belajar Al-Quran ini tuan-tuan perempuan? Bukan senang. Memang memerlukan jihad. Kerana apa? Ingat. Musuh kita yang paling besar, syaitan, dia sangat benci pada Al-Quran. Dia sangat takut kepada Al-Quran. Maka dia akan menghalang siapa saja yang nak belajar Al-Quran, nak berusaha memahami Al-Quran, dia akan halang dengan macam-macam halangan. Ingat, tak ada siapa yang bebas daripada
tipu daya, muslihat, bisik-bisikkan jahat syaitan. Tak ada siapa. Semua orang akan dihasung oleh syaitan. Tapi yang menentukan kita berjaya ialah kita dapat menempuh cabaran ini. Itu cabaran awal nak belajar Quran. Syaitan akan membisik-bisikkan, alah, udah lewat ni, udah tua kita ni. Waktunya tak ada lagi dah nak belajar. Itu kan bisikkan putus asa yang dibisikkan oleh syaitan. Lawan, tuan-tuan puan-puan. Sikap kita sebagai orang mukmin ini mesti kena lawan syaitan. Kenapa? Innahu lakum aduwwum mubin. Sedangkan musuh syaitan itu Allah sebut adalah musuh kamu. Musuh kena lawan. Jangan layan. Isunya kita hari ini ramai kenapa umat Islam tinggal Quran ni kerana duk melayan syaitan. Duk ikut bisik-bisikkan jahat syaitan. Akhirnya mereka meninggalkan Al-Quran. Syaitan ketawa seronok. Gembira dia. Berjaya. Bila kita ni dijauhkan dari Al-Quran, mana kita dijauhkanlah dari jalan Islam kita. Berjayalah syaitan. Tuan-tuan, kena ingat, itulah cabaran awal. Sebab itu nak berjaya dalam Al-Quran ini, nak belajar bersungguh-sungguh nak memahami Al-Quran itu, itulah cabaran. Sebab itu, ketika kita bersungguh-sungguh melawan syaitan, ketika kita bersungguh-sungguh untuk bergerak ke depan, berhijrah tadi yang saya sebutkan, maka insya-Allah kita akan dapat ganjaran jihad. Sebab makna jihad yang umum itu, jihad adalah kesungguhan kita melaksanakan perintah Allah. Termasuklah bab belajar Al-Quran ini. Ia adalah satu kerja jihad. Dan Allah sebut tu dalam ayat tadi, sungguhnya orang yang beriman, orang yang berhijrah dan berjihad di jalan Allah, maka mereka mengharapkan rahmat Allah. Maka yakinlah tuan-tuan puan-puan, kita yang belajar Quran ni, insya-Allah kita sentiasa berada di bawah rahmat Allah. Allah akan merahmati hidup kita. Allah akan merahmati pergerakan aktiviti seharian kita. Allah akan merahmati diri kita, ahli keluarga kita. Masya Allah. Yakinlah. Sebab ini Al-Quran yang menyebut. Mereka itu mengharapkan rahmat Allah, sedangkan Allah itu Ghafurur Rahim. Dan Allah Maha Pengampun, Maha Mengasihani. Jadi yang inilah kita mengharap. Rahim itulah rahmat Allah yang terbesar nanti. Di mana Allah mengampunkan kita di sana. Kemudian Allah masukkan kita ke dalam Jannatun Na'im. Itulah impian terakhir kita, tuan-tuan puan-puan. Setelah kita bertaubat, makna ingat, faham makna taubat tadi ialah kembali. Ketika kita dah sesat jalan, kembali ke bakal jalan. Ketika kita jauh dari Allah, kembali dekat kepada Allah. Itu makna taubat yang sebenar. Jadi setelah kita kembali kepada Allah, kita kembali kepada Al-Quran, maka kita mulakanlah jihad kita ini. Jadikan Al-Quran ini sebagai jihad, tuan-tuan perempuan. Kita nak belajar Al-Quran pun kita dah berjihad. Setelah pandai, belajar lagi sebab Quran tak akan habis belajar, tuan-tuan perempuan. Belajar mesti terus kita kena lakukan. Sebab apa? Perintah mentadabbur Al-Quran ini, itulah perintah belajar. Mendalami Al-Quran. Tak akan habis. Kerana Al-Quran ini ibarat Allah dah sebut dah, kalimah-kalimah aku tu menjadi lautan. Ambil dia buat tinta. Tulis kalimah-kalimah Allah. Tak habis. Tambah lagi berapa lautan pun tak habis. Begitulah. Dahsyatnya ilmu Allah ni tak terjangkau oleh kita. Jadi tak ada isu. Mana kita akan terus belajar sehinggalah ke akhir hayat kita. Cuma jangan lupa pula kita dah ada sedikit ilmu yang Allah bagi pada kita. Berkongsilah dengan orang lain. Itulah yang disebut sebagai aktiviti mengajar, berdakwah, menyampaikan apa yang kita tahu. Ini juga jangan dilupa. Sebab kita mengajar ni bukan berarti kita ni pandai. Tidak, tuan-tuan perempuan. Kita mengajar adalah tujuan untuk menyampaikan. Terutama kepada orang yang belum tahu, kita nak bagi tahu. Jadi itulah inspirasi, semangat untuk mengajar itu di situ. Jangan kita merasa pula kita mengajar ni makna kerana kita ni pandai. Tidak, kita tak akan pandai. Kerana Al-Quran ini Masya Allah.
tak habis. Jadi kita kena terus belajar. Jadi seorang guru yang baik adalah guru yang sentiasa belajar di samping dia mengajar. Itu pendirian saya. Dan itulah pendirian kita umat Islam sepatutnya. Tidak ada titik henti ilmu ini. Ya, jadi kita sebagai seorang guru baik, kerja dia dua kena buat. Belajar terus, mengajar terus. Dua-dua kena buat. Kalau tak ada orang mengajar, Masya Allah, apa akan jadi kepada masyarakat? Masyarakat akan terus berada di dalam kejahilan. Jadi ingat, bahawa itu tanggungjawab. Ya, bukan satu title ataupun satu kebanggaan. Ya, mengajar adalah satu tanggungjawab. Tuan-tuan dan puan, mari kita melihat surah Shad 38 ayat 29. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Kitab ini, kitab yang kami turunkannya kepada engkau, penuh dengan keberkatan, supaya mereka itu mentadabur ayat-ayatnya dan supaya ulul albab mengambil iktibar pengajaran daripadanya. Itulah ayat berkaitan dengan perintah tadabur. Sebab itu kita melihat perintah tadabur ni satu Allah perintah kita lakukan. Sebab itu Allah sebut ni, Allah kata kitab ini diturunkan kepada engkau penuh dengan keberkatan, supaya mereka itu mentadabur ayat-ayatnya. Itulah dia kena faham situ. Sebab itu istilah tadabur ni bukan baru, tuan-tuan puan-puan. Cuma kita, masyarakat kita baru dengar. Baru dengar disebut orang. Padahal Quran menyebut dah 1400 tahun dulu. Dah ada dah di dalam. Itulah. Ini dalam ayat surah 38, ayat 29. Ada lagi di dalam ayat-ayat lain. Kalimah tadabur ini. Jadi tadabur ini Allah hendak kita lakukan sendiri terbaiknya. Setiap orang bila baca Al-Quran belajar membaca dengan tadabur. Mana bersungguh-sungguh dia memahami ayat tersebut. Apa kaitan ayat itu? Cari lagi dalil-dalil sokongan yang lain dalam ayat-ayat lain. Kemudian fahamkan sungguh-sungguh. Kaitkan dengan isu kehidupan kita. Kemudian carikan apakah pengajaran ibrah ayat ini. Ada kalanya ayat-ayat Quran ini adalah hukum. Atau dipanggil ayat hukum yang mengandungi perintah Allah. Perintah larangan, perintah suruhan. Yang itu disebut kelompok sebagai ayat-ayat hukum. Maka kita menemu ayat hukum, kita kena tahu apa perintah Allah yang ada dalam ayat itu. Tiga, Allah mengatakan, Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salah. Contoh, ayat dari surah Al-Ankabut 29, ayat 45. Bacalah, bertilawahlah olehmu akan kitab ini yang diturunkan kepada engkau ini. Kemudian dirikanlah solat. Kita lihat. Dari segi pendekatan apa kita nak cari hukumnya ayat ni apa? Perintah solat. Perintah tilawah. Kemudian perintah solat. Ada dua perintah itu. Itulah caranya. Makna kita nak memahami Al-Quran itu. Mentadabur itulah dia kaedah. Jadi kita tahu. Solat, tilawah itu perintah Allah. Kenapa perintah Allah? Kerana ia disampaikan dengan menggunakan kalimah amri, kalimah perintah, fa'il amar, utlu. Sama juga dengan wa aqimis salah. Jadi perintah. Di situ kita tahu ayat ini ayat perintah hukum. Jadi itu mesti kita dapat dengan kaedah bertadabur. Kemudian banyak lagi ayat-ayat lain. Contoh ketika Allah menceritakan tentang qasah-qasah. Ada surah yang nama surah Al-Qasas. Kisah-kisah masa lalu. Kenapa kita nak belajar sejarah ni? Nak mengingat, menjejak masa lampau. Rupanya Allah nak memberi kita pengajaran, pelajaran yang kita perlu ambil dari kisah-kisah lampau. Jadi dengan usaha tadabur itu akhirnya, barulah kita memahami. Di sanalah nanti kita akan menemui hebatnya Al-Quran itu, indahnya Al-Quran itu.
penuh dengan syarat dengan ilmu, syarat dengan maklumat, syarat dengan kebijaksanaan hikmah. Di sanalah baru kita nampak. Kalau tak ditadabbur, tuan-tuan puan-puan, kita takkan menemui apa yang saya sebutkan tadi. Jadi sekadar itu dulu, insya-Allah kita dah menghabiskan bab mengabdikan diri. Insya-Allah besok kita akan memasuki bab baru. Saya akan buat beberapa catatan kuliah kita pagi ini. Sekadar itu dulu, insya-Allah kita bertemu lagi pada besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.